What up guys, selamat datang ke Juga TV. Okay, dalam episod kali ni, TLE sekali ni, kami nak buat sepasang winger. Kami akan pilih mana-mana winger yang kami rasa worthy nak masuk dalam tier list ni. Jadi jangan hampa, jangan tanya kenapa kami tak letak semua. Bukan semua winger dalam Premier League Bukan semua winger dalam Premier League Okay, episod lepas kami dah buat striker. Hampa boleh check it out kat link kat atas. Episod kali ni kami nak buat pasal winger. Tak macam kaya, let's go. Okay guys, nombor satu kita start dengan from Newcastle, Alan Saint-Maximin. Gucci gang. Macam? Aku rasa awal season tu dia perform ke? Dia perform macam kan tak? Dia rasa perform. Okay. Awal tu, dia lawan big team dia duduk bagi pucat kacir ke? Contoh macam lawan MU pun. Lepas tu member kena COVID. Tak, tapi jenis player macam tu memang dia ada, fancy. Lepas tu dia tak ada. Macam tu lah. Dia fancy dia, lah. Dia ada satu game mungkin dalam. Tapi kalau dalam big game, aku rasa dia macam selalu perform lah. Big game lah. Tapi kalau game biasa-biasa tu yang dia tak perform, tu masalah dia. Aku buat barai sebab aku tahu dia boleh deliver better. Betul. Dia boleh deliver better. Betul, sebab dia high profile kat masa dia nak sign ni kat Newcastle. Liverpool nak beli dia kot. Cuma dia betul. Cuma dia ada attitude lah. Dia ada pandai. Masalah betul ya, betul. Ada dengar lingkup kan. Barai. Barai sebab dia boleh deliver better. Barai. Okey. Okey, ni adalah antara player yang aku minat ah. Pedro Neto. Pedro Neto. 5 gol, 5 assist. Season ni kalau chance creation dia nombor 12 dalam Premier League. 8 chance created overall lah semua. Overall dah lah first season. Dia first season lah. First season. Entah apa yang best dah. Wolf berani je Jota sebab manager tu dah confident lah dengan Podence dengan Pedro Neto. Tapi kita tak nampak tapi dia dah nampak. Dia sebenarnya kalau tengok-tengok club mid table ni banyak juga yang winger yang eksplosif lah aku rasa. So macam boleh buat step up daripada club bawah naik club atas tu kan. Okay, anggap dia 6 gol 6 assist lah? 5 gol 5 assist. 5 gol 5 assist yang tak. Yang tu terah Jimenez tak ada. Ya betul. Terah Jimenez tak ada. Fabio Silva. Fabio Silva betul. Dia boleh kata macam kena buat game sendiri kan. Dengan tu Doherty tak ada. Doherty pun skor banyak lah masa lepas. Betul. Boleh contribute assist dia. Aku rasa dia Biasa-biasa. Nak gol atas bukan biasa-biasa, aku rasa over sangat. Over sangat. Tapi dia dia boleh lah. Untuk first debut season aku rasa impressive gila. Impressive daripada Lazio. Dia 21 saya selalu pun baru 21 umur dia. Muda. Tolong dengar rumor kata MU nak beli apa semua kan. Cesa. Okey. Ni adalah antara winger yang meletup season ni. Rafinha. Rafinha brother. Winger list lah. Okey start dia 6 gol, 6 assist. Chance creation dia 10 biji, nombor 6 dalam EPL. Consider dia main Leeds. Debut. Bagus gila. Debut season. Dengan harga dia yang murah, beli Rene, Liga France. Dia pindah tu banyak kontroversi kan? Rasanya tak salah. Apa memecah tu dia, asalnya dia tidak. Dia sebelum ni kelab apa? Rennes. Dia ingat dia stay kat Rennes, tiba-tiba pindah. Kena pindah. Dia berganti dia dengan apa winger tu aku lupa. Dia force. Dia force lah, kena force. Orang keluar. Okay, aku bukan biasa-biasa. Memang bukan biasa untuk debut season. Bukan biasa-biasa. Tengok dia punya gelek tu. Kat wing lah, aku rasa memang power dia lah. Sebab dia lebih, aku rasa lebih kepada playmaker lah. Lebih kepada kan. Dia winger, playmaker. Ya, yeah, tak. Bukan biasa-biasa. Okay. Bukan biasa-biasa. Okay, next. Ni winger yang aku rasa aku tak faham kenapa dia tak pindah pergi team yang lagi besar. Heung-min Son. Aku rasa dah bertahun lah dia patut pindah tapi aku rasa next season ni sepatutnya pindah jangan stay dah. Dia kalau tak menang bela. Dia banyak ah attribute dia nak. Dia main winger tapi dia inside forward, boleh score, double footed. Season ni dia improve in term of assist lah. Combination dengan Kane kan. Best combination dan assist banyak. Assist banyak. Chance created 13 biji, nombor 5 dalam EPL. Woi gila bye. Dia punya statistik gol mantap, assist mantap, chance creation mantap. Tapi itu gol dia banyak awal musim ah. After jadi dia slow down sikit lah. Slow sikit kan. Bisa ada certain tu. Betul. Dulu lah Dembaba dengan Papi Sisi kan. Bagi aku power nak mampu Kalau aku power nak mampu Season ni dia memang power nak mampu Dia dah macam, bukan level Spurs lah. Dia boleh pergi lagi jauh. Betul. Macam video lepas kita tak Harry Kane nombor satu kan. Sama juga lah. Sama power nak mampu. Okay, partner dia Gareth Bale. Macam mana? Pindah ke Real, sekarang balik ke Spurs dengan aku rasa gaji yang sangat tinggi juga, hype yang sangat tinggi juga. Orang
expect fan dia, fans Spurs expect dia untuk main dengan macam mana dia tinggal Spurs dulu lah. So, hangpa letak dia dalam tier list mana? Aku letak barai boleh tak? Hantar, dia tak capai target dah. Dia tak capai target dia, bang. Aku tengok interview baru ni kan. Dia kata dia balik Spurs tu sebab dia nak dapat fitness untuk Euro. Betul tak dia kata apa? Musim depan nak balik Real. So maksudnya tak bagus. Oi. Dia pun tak happy lah kat Spurs. Kira Spurs kena guna dengan dia lah maksudnya. Kau macam tak? Digunakan. Tak lah. Awal season ni kau tak dapat chance kan? Ya. Yeah. Yalah. Aku rasa ada barai lah sebab dengan caliber player dia dengan gaji macam tu kan. Dia boleh deliver better lah. Tapi baru-baru ni dia baru nak naik balik. Ya. Yeah. 5 goal 2 assist baru-baru ni. So, still barai? Barai. Sebab kita ambil konteks whole season. Okay. Kan? Next. Richarlison. Richarlison. Richarlison apa dia? Gol dia. Richarlison 6 gol 3 assist. Tapi kan, selalunya setiap season kita cakap pasal Richarlison kan. Pasal Everton lah mesti orang kata Richarlison ni star player. Tapi season ni dia dikaburi oleh apa? Apa striker? Calvert-Lewin. Calvert-Lewin dengan James kan. Aku rasa Richarlison. Aku rasa 6 gol 3 assist tu not bad lah. Not bad. Ya, sebab dia tak adalah overperform sangat selalu kan. Ada period yang dia injured tu, yang Everton turun. Tidak Everton macam top 4 kan. Everton turun kan. Rasa dia... Biasa. Everton pun sekarang macam meletup sikit kan. So, biasa. Okay, ni antara player yang paling meletup season ni, Jack Grealish. Jack Grealish, 6 goals per assist lah. Ni 6 goals per assist. 6 goals per assist. Minta maaf lah. Sign question lah. Aku rasa the best lah daripada Malik lah. Chance creation dia nombor 3, 14 biji. Tengok nombor tiga. Untuk player main Aston Villa, dia carry Aston Villa sikit lagi nak masuk Europe. Aston Villa lepas dia injek baru-baru ni teruk tu. Dia tak main habis tu. Walaupun masa tu ada apa 3 game in hand. Ya betul. Ni macam depa boleh top 4 easily ya sebab ada 3 game in hand apa semua. Dah tu lah. Lepas dia injek habis. Grealish mah anytime dia boleh pergi kelab besar. Betul. Macam MU lah kan. Tapi dia baru-baru ni dia sign kontrak baru. Tu masalah ha. Dia dulu kan almost masuk Spurs. So last minute ni kan akan jadi the next Zaha. Akan jadi trap apa tu sepit je Zaha. Betul. Tapi kalau Villa keep improving tak apa. Kalau Villa nanti player-player star lain pula. Tambah English pula 70 80 juta. 80. Boleh ah baru nak mampu ah. Baru mampu. Okey. Ni salah satu lagi calon power nak mampu. Salah. Muhammad. Salah kau betul? Funny guy. Muhammad Salah 18 gol 3 assist. Salah power nak mampu lah. Power nak mampu lah. Semalam nak coach biji. Semalam lawan Arsenal. Orang nak cakap dia tamak lupa bagi aku. Hang sebagai main scorer kan? Main scorer memang kena tamak kot. Macam mana pun kalau hang main scorer memang hang akan tamak. Ya betul. Dulu Ruud van Nistelrooy pun semua macam tu. Dia pun macam gol. So Cristiano Ronaldo dulu kat Premier League pun tamak. Kan, tamak kan. Weh, considering Liverpool banyak game kosong-kosong, banyak game kalah dengan kelab bawah semua. Betul kan. Ya, 18 dia gol. Dia consider banyak kan tak? Kiranya dalam satu game tu banyak dia buat 2 gol, 3 gol. Dia aku baca 5 season teruk-teruk lah. Goal contribution, assist dengan gol 30. 5 musim teruk-teruk. Untuk 30 million player, 21. Tak banyak lagi boleh buat. Betul lah. Memang ni power dah. Power dah mampu. Paling power. Power nak mampu. Saja nak buat raya. Tak payah aku kena kecam. Okay, partner dia. Sadio Mane. Underperform sikit. Dua season lepas dia top scorer sekali dengan Salah. Season lepas pun dia big game player. Musim lepas orang kata apa? Salah finisher. Tapi dia orang kata catalyst lah. Ya. Overall, Mane is better player than Salah. Ramai orang cakap. Aku tak cakap tapi ramai cakap. Discuss. Aku tak setuju. Tak setuju. Sebab apa? Salah skor banyak ni. Sebab Salah better chance creation. Semua benda dia buat better daripada tapi, Mane. Tapi cuma musim lepas Sané nampak better lah. Mane. Dah. Tapi yang lawak je. Dah, fans Liverpool dah bergaduh kan. Better yang ni, better yang ni. Tak apa masalahnya. Dua-dua ada apa? Kalau kelas ni lepas. Okay, so Mane season ni. Aku tahu dia underperform. Jadi, letak lah. Apa? Tengah apa? Biasa-biasa? Biasa-biasa. Aku letak bawah daripada biasa-biasa. Boleh lah. Aku letak boleh lah. Biasa-biasa lah Dia tak boleh lah. Weh, dah. Hamiak betul bodoh. Betul. Dah. Aku tengok dia kan. Dah macam order wingi. Order wingi. Ni, hang bayangkan dia punya apa benda-benda basic. Loading aku tengok dia macam tak boleh buat lah. Dengan tanduk. Dengan pas pun macam tu. Overplay lah. Overplay lah. Aku pun jadi ragu-ragu dengan jawapan aku.
Betul. Aku Bobo boleh lah. Sebab aku tahu dia boleh buat better daripada tu. Oh, so, Bobo boleh lah. Member Bobo boleh lah. Takkan kita nak buat. Takkan kita nak buat bagus. Boleh lah. Okay, next. Kita masuk dekat the once a gunners, always a gunners. Bukayo Saka. Bukayo Saka, brother. Okay, sebelum hampa rate dia. Fan Arsenal nampak dia macam power kan? This season dia 5 goal, 2 assist saja. Chance creation tak ada dalam top 20 pun. So macam padanya Arsenal barai ya? Macam mana Arsenal barai? Tak, tapi kan Arsenal salah sikit lah kat situ. Tahu apa? Over reliant kat Saka. Betul. Ha? Sepatutnya kena bagi masa dia untuk dia grow. Betul. Dia baru umur apa 19 lah ni. Dia macam aku buat video itu lah. Nampak macam Arteta terpaksa overplay dah. Sebab tak ada orang yang dia boleh rely kan. Lepas tu kalau tak bagi dia main, fair riot kata apa. Best player tak main. Tapi shouldn't be that way lah. Betul. Tapi itu best player pun 5 goal 2 assist, chance created pun tak banyak. Tapi yang aku nampak Saka buat asnetik lah. Tak. Tu lah Saka yang aku shock yang dia. Kiri boleh main, kanan boleh main, tengah boleh main. Left back boleh main. Dia bukan kata Arsenal dah lama tau tak ada player yang buat banyak dribble completion. Kan yang boleh macam bawa bola drive ke depan kan. Season ni kita tak nampak dia Pepe. Dia change apa acceleration tu laju kan tau. Dapat bola dia boleh burst tu kan. Walaupun dia tak nampak macam skillful kan. Aku rasa dia ni lah. Dia bukan biasa-biasa. Bukan biasa-biasa. Aku letak bukan biasa-biasa. Bukan biasa-biasa. Considering umur dia tu. Ya, umur dia lepas tu Arsenal terpaksa harap sekarang dia pun calon untuk ni kan. Yang player of the year kan. Dia dengan Foden fight lah. Tapi dapat Foden. Dapat Foden menang lah. So okay. Aku letak bukan biasa-biasa. Bukan biasa-biasa. Next, the man, the legend, William. William macam mana boleh ada dalam list ni? Ya lah. Sebab aku tanya. For the bands. Berapa ni statistik dah. Tak mesti ramai tak tahu nak statistik dah. Abang tahu. Dia top assist Arsenal. 5 assist. Lima assist. Weh aku letak barai. Dia baru nak jumpa form balik. Lepas January tu. Awal season tu dia barai lah. Weh barai lah. Barai. Tapi first game je. Dia baru kan. Lepas tu barai. Fair Arsenal kata apa? Aku tak score gila. Dah, dia bukan. Aku nampak assist dia 5 assist, dia ada 0 goal whatever lah. Tapi in term of gameplay tu dia banyak tak contribute langsung. Betul, dia ada certain kita nampak dia punya spark. Tapi certain tu kadang-kadang sakit tiba-tiba benda yang dia sepatutnya dia run, dia delay run dia. Dia macam hontor main. Tak larat nak lari. Jadi macam jadi role model kat Saka ke apa. Betul. Barai aku. Barai weh, aku pun barai. Barai. Aku rasa dengar rumah Arsenal nak cut short dia punya dia punya kontrak tu. Ya. Dia berapa term kontrak dia? 2 term ke 3 term? 2 plus 1. 2 plus 1. Okey? Barai. Okey, Nis. Okey, ni salah satu high profile signing season lepas. Tapi dia punya statistik gol dia 1 gol 3 assist lagi sikit daripada William kita. 1 gol 3 assist. Wizard of Amsterdam, Hakim Ziyech. Hakim Ziyech bro. Ziyech. Aku tak tahu dia certain game aku nampak dia macam memang power, delivery dia memang pinpoint lah. Tadi kena nampak lah. Tapi kadang-kadang underwhelming lah tengok dia. Dia awal season ni injured. Tak, maksudnya cun kaki je, kaki cun je lah. Kaki dia cun je. Kaki dia memang cun lah. Itu yang lepas ranger tu dia masuk tu dia main kemah gila kan. Kemah. Dia punya delivery per set piece. Yes. Memang dia punya long ball. Biasanya sebab dia injured balik kan COVID lah. Dia injured. Ada overwhelming. Awal season dia. Sebab chance creation untuk dalam top 20 pun dia tak ada. Well, tengok kat AX dulu memang banyak lah sebab dia buat. Siap masa dia pindah tu kan dia pun kata bagin price lah. Bagin lah, memang bagin lah kan. Musim ni aku label dia barai sebab aku tahu dia boleh buat lebih. Dia player yang boleh buat kan tau. Mungkin like 12 assist, 15 assist. Dia label tu. Betul? Tu label dia. Tapi kita kena jawab tu barai season ni macam mana kata? Sebab aku rasa ambil kira tukar manager semua kan. Betul. Bukan lelaki juga untuk dia injet dengan tukar manager. Macam Pepe je lepas tu. Tiga so, manager kot. Kalau Pepe barai, Ziyech semua barai. Ziyech barai. Okay. Next. Ziyech. Pun aku rasa ni winger antara yang aku minat sekarang. Harvey Barnes. 9 gol, 4 assist. Harvey Barnes bagi aku lah. Dia ada dalam top 20 dalam creation sekejap aku tengok. Harvey Barnes. Dia tak ada.
Sedap bro Abi Barnes. Abi sedap gila. Sedap gila. Klasik English winger. Ya. Atau macam apa John Barnes apa semua. Tu jenis player macam ni lah. Yang jenis apa ni? Dia energetic kan tau. Energetic lepas tu dia hard worker tau. Agak aku tengok dia no nonsense lah. Tapi dia macam dia tak ada nak lebih-lebih. Eh, tapi kalau tengok ada. Kalau tengok dia direct player. Dia shooting luar kotak pun. Kalau MU kan. Kalau aku letak dia bukan besar-besar sebab aku rasa bukan dia bukan besar-besar aku rasa. Winger macam dia tu. Dulu kita selalu label crossing machine tak? Atau dot cross kan. Tapi ada 9 gol tu aku terkejut. 9 gol untuk player macam dia. Dia kira reason Leicester tinggi macam sekarang ni sebab ya sebab dia agak lah. Dia agak ah. Memang ni bukan besar-besar ah, bukan besar. Aku buat ni, power up. Power up. Aku buat power up. Aku bukan besar-besar aku. Aku tukar ah, besar-besar. Pedok. Tapi dah tu level Jason mo, dahsyat sangat. Tapi sembang saya dahsyat. Kita nak sembang saya Rashford. 10 gol, 7 assist. Rashbin. Man like Rashy. Man like Rashy. Tapi goal? Dalam top 20 dia tak ada dalam chance top 10 gol, 7 assist. Creation. Aku rasa dalam chance creation payah sikitlah sebab source of creativity MU tu dia betul Bruno Fernandes. Bruno Fernandes nombor 1 18 biji. Luke Shaw banyak miss set piece. Bagi aku dia bukan biasa-biasa. Bukan biasa-biasa. Bukan biasa-biasa. Boleh lah bukan biasa-biasa. Dia macam orang kata apa? Boleh ada deliver jugaklah pada poster boy hat tu. Dia macam mana Rashford ni nak letak dia power nak mampu tak boleh juga sebab aku rasa dia boleh do better daripada tu kan better. Memang sangat sebab kalau tengok hype sebelum ni kan aku rasa macam stagnant pun ada 2-3 musim ni. Ada certain game tu kan tengok lah sampai fan MU pun stress dengan dia. Dia kadang-kadang aku rasa dia kena ikut dia kena make out of position sebab nak accommodate Martial. Ya betul. Tu kan bukan biasa-biasa. Dia bukan biasa-biasa. Okey biasa. Okey kita masuk ke dua winger yang bakal juara season ni. Riyad Mahrez, Raheem Sterling. Dua-dua 9 gol. Sterling 6 assist, Mahrez 4 assist. Considering depa juara. Takkan kita dah letak biasa-biasa kot. Tak biasa. Mahrez season ni aku rasa dia macam orang tahu apa. Breakthrough season untuk City ya. Sebab dia sebelum ni dia duduk mesap kan. Sekarang ni dia main banyak. Lepas Sunday pula dia dapat chance lah. Dia dapat chance and dia memang ambil chance tu betul-betul ya. Ada hari apa dia ada hat-trick apa semua. Ada hat-trick apa. 2 gol macam banyak lah. Sebab 2 gol pun. 9 gol 4 assist sekarang. Dia sebab satu lagi dia pun mah striker mana ada score pun. Betul? Striker tak ada lah. Aguero, Jesus striker kurang. Distribute. Ya. Dekat midfield, winger, striker. Apa nak mampu? Kalau aku power nak mampu ya. Power nak mampu. Sebab sekarang ni dua winger yang unplayable dekat league aku kuasa depa dua orang. Sterling biasa lah, okey lah. Sterling okey lagi tapi Mahrez memang aku rasa antara yang unplayable lah. Sterling ah. Mahrez. Sterling aku takkan bubuh dia top lah. Ya, memang aku tak kata lah. Bukan biasa-biasa aku rasa. Sebab apa? Sterling kan sebelum ni dia cakap dengan Guardiola apa semua, dia nak jadi top scorer City lah apa semua. Season ni dia jatuh. Tapi season lepas dia top scorer bukan? City, tak salah aku. Season lepas ke dua season lepas tu 20. Alah, 20 gol lah. Season dia pernah Liga tu. Yang dia dapat Young Player of the Year. Kan? Dia sepatutnya yang boleh menang Player of the Year juga. Tapi dia dapat Young Player of the Year saja. Sterling aku rasa musim ni biasa-biasa. Tapi biasa-biasa. Chance sebab creation dia lapan tau. Sebab Sterling dia boleh deliver better tau. Dia kan considering contract dia kerana jadi captain. Sepatutnya dia ni dah senior dah kira kan. Skor 20 gol kat atas satu musim. Dia tu level dia. Macam sekarang pun dia banyak lah miss depan-depan apa semua. Ya. Bagi aku musim ni dia biasa-biasa. Biasa-biasa ke bukan biasa-biasa? Biasa-biasa. Biasa-biasa aja. Okey. Biasa-biasa. Mahrez? Mahrez power nak mampui. Power nak mampui. Okey. Boleh. Power nak mampui. Sterling? Sterling biasa-biasa. Biasa-biasa. Sebab apa dia tinggal Liverpool? Ada skor. Macam hang cakap tadi. Serius hang dendam dengan Sterling? Tak. Tak. Dia menang pelo kot. Dia menang pelo kan? Dia menang pelo. Okey. Mana tak jawab ni? Sama. Malam-malam pergi. Alright guys, setakat ni sajalah tier list kami berkaitan dengan winger. Kalau hangpa tak tengok lagi tier list sebelum ni kami buat pasal striker, boleh tekan link kat atas ni untuk check out. Apa boleh request tier list lepas ni nak apa? Playmaker ke keeper? Aku tengok ramai request ke keeper.
Keeper tapi tak tahu nak cakap apa lah. Full back lah. Boleh lah komen kat bawah. Thanks for watching. I'll see you guys in a bit. Take care and peace.